dikerjain di Sekolah Kebangsaan Kecatu Kuala Lipis Pahang pada tahun 1976. Beliau kemudiannya menyambung semula pengajian ke Universiti Melayu dari tahun 1978 sehingga tahun 1981. Setelah tamat ijazah sarjana muda ekonomi, beliau kembali mengajar di Sekolah Menengah Datuk Abdul Samad Tanjung Ipoh sehingga tahun 1992. Di sinilah bakat kepimpinan beliau terserlah hingga dilantik menjawat jawatan Guru Penolong Kanan Akademik. Kepimpinannya diiktiraf bila dilantik menjawat jawatan Penolong Pegawai Pelajaran Daerah di Pejabat Pelajaran Daerah Kuala Pilah Jempol dan Jelebu pada tahun 1992. Kepimpinannya terus diiktiraf pada tahun 1995 apabila beliau dilantik menjawat jawatan pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Undang Jelebu dan di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pagi pada tahun 2001. Pada tahun 2006, beliau diangkat sebagai Pegawai Pelajaran Daerah Jempol Jelebu dan seterusnya Pegawai Pelajaran Daerah Seremban pada tahun 2007. Mulai tahun 2007, beliau dinaikkan pangkat ke Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan untuk memimpin di peringkat negeri dengan menjawat jawatan Ketua Sektor Pengurusan Sekolah dan Ketua Sektor Jaminan Kualiti di tahun 2008. Beliaulah Tuan Haji Jamali bin Salam, Timbalan Pengarah Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan. Penerima pingat jasa kebaktian pada tahun 1987. Ahli Setia Negeri Sembilan pada tahun 2008. Dan yang terbaru, Dajah Pekerti Terpilih pada tahun 2010. Jelas membuktikan kepribadian dan kepimpinannya yang terpuji. Di bidang perkhidmatan, beliau pernah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 1992, 2002 dan 2005. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pengetua, guru-guru besar dan seluruh warga pendidik di Negeri Sembilan yang telah memberikan kerjasama kepada saya semasa saya menjalankan tugas. Saya juga mengambil peluang untuk mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Yang Berbahagia Tuan Pengarah dan juga mantan-mantan pengarah pelajaran Negeri Sembilan yang selama ini memberi bimbingan, nasihat dan tunjuk ajar. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan, yang telah banyak memberikan dorongan, motivasi kepada saya dan rakan-rakan guru di negeri ini agar terus berusaha untuk memburu kecemerlangan. Saya yakin dan percaya dengan segala usaha dan komitmen yang selama ini ditunjukkan oleh warga pendidik di negeri ini, Negeri Sembilan akan terus menjadi terbilang dalam kalangan terbaik. Berikan aku sekadar sekelumit waktu. Aku ingin sebentar melayan sembilu, kerana aku tahu masa terkenang berangkat lalu. Tiada kesempatan pudarlah, pudarlah senyum dan tawa. Senyummu pengobat duka, tanduslah pendapat kata. Pendapatmu pencetus minda, pupuslah jua peta bicara. Bicaramu menjana jaya. Samarlah langkah-langkah bekas, langkah nan bertata jasa. Pada seluruh pesada hati-hati pilu,
kami tegur mengintaimu kerana masih panas jejak. Menginjak jalan-jalan kerikil berbatu, natijahnya di sini kau tinggalkan rindu, buat kami menggapai mercu. Selamat besar. Kita tak ditakdirkan bersama untuk masa yang lebih lama. Biarpun hanya seketika kehadiran.